Saya dengar rakaman dalam YouTube pendapat Ibnu Uthaymin. Ibnu Uthaymin ni antara tokoh besar ulama Saudi lah. Dia dengan bin Bas, mufti Saudi, banyak tuan-tuan tokoh-tokoh dia. Ya, dengan Syekh Nasruddin Albani, banyak tokoh lah yang di Saudi ni. Dia kata rakaman dia, tuan guru, ada orang tanya dia, tuan guru, macam mana hukum mak bapak Nabi? Mana tompek mak bapak Nabi? Sadin, tuan-tuan jawab tuan. Dia jawab apa? Mak bapak Nabi masuk neraka. Apa dalil Syekh? Dalil le Nabi sebut ummi abi wa abuka finnar. Abah dia dengan abah kau masuk neraka. Ada seorang orang kapi musyrik tanya Nabi SAW, wahai Rasulullah, ayahku kat mana? Nabi pandang lelaki musyrik ni, maka Nabi kata, abah kau dengan abah dia duduk masuk neraka. Hadis ini menjadi dalil yang kuat bagi mereka, orang-orang kaum muda ni, syekh-syekh wahabi ni, dia pegang dalil kita, bapak Nabi masuk neraka, omak Nabi masuk neraka. Allahu Akbar. Tapi tuan-tuan, pendapat itu tidak betul. Pada kacamata jumhur, majoriti ulama kata, macam mana kau boleh confirm hukum bapak Nabi masuk neraka dengan status dalil hadis yang kamu bawa tadi itu, sedangkan dalil-dalil lain yang lebih banyak bercanggah dengan hadis yang kau baca tadi. Ha, nampak tuan-tuan? Di situ ada skill, ada seni dalam memahamkan hadis. Kalau pada zahirnya bercanggah, yang ni korban masuk neraka, yang ni korban masuk syurga, mana nak pakai? Ha, tuan-tuan, benda macam ni kan. Ha, ini dalam masalah fatwa, dia mesti faham kaedah usul, usul fiqah. Faham, kalau berlaku ta'arud, pertentangan dua dalil, mana nak diambil supaya jelas dalil yang mengubahkan mak bapak Nabi masuk neraka tu, dalil itu dipertikaikan, dipersoalkan oleh ulama. Sebab dikata pun tuan, kaedahnya nasab Nabi tak mungkin melakukan perkara-perkara kekufuran, kesyirikan. Bagaimana Nabi SAW memberikan syafaat kepada umatnya, semua kita tuan-tuan masuk syurga, bagaimana baginda membiarkan ibu ayahnya masuk neraka. Kemudian dalil zaman itu zaman fatrah, zaman itu risalah tak ada lagi. Maksudnya selepas kewafatan, diangkat Nabi Isa AS ke langit, maka di situ Islam Nabi belum dibangkitkan. Kalau isu belum dibangkitkan, dipanggil zaman fatrah. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبَعَثَ رَسُولًا. Dan kami tidak akan mengazab sesuatu kaum melainkan kami utuskan Rasul. Nabi tak bangkit lagi kalau orang zaman itu mengikut Nabi, agama Nabi Allah Ibrahim AS. Orang Arab, tuan-tuan, yang bersih fitrahnya masih bertauhidkan Allah, termasuk keluarga Nabi, mak ayah Nabi. Kenapa kau confirm sangat kau bawa bapak Nabi masuk neraka? Ha, ini tuan-tuan, sentimen ini, isu yang berlaku. Ini satu contoh, beribu-ribu contoh yang sepatutnya boleh kita bentangkan. Tetapi tuan-tuan, menyebabkan mereka begitu tegar dengan pandangan itu, tak, dan kau bawakan bapak Nabi masuk neraka. Bukankah itu menyinggung perasaan Nabi? Tuan-tuan kata, ustaz, kenapa pula nak singgung perasaan Nabi? Bukankah pak sedara Nabi pun meninggal dalam keadaan tidak beriman? Tuan-tuan, isu pak sedara isu lain, isu mak bapak isu lain. Sehingga Imam As-Suyuti rahimahullahu taala, dia buat satu kitab At-Ta'zim wal Minnah bi anna abawayin Nabi sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Imam Suyuti, tuan-tuan, dia buat kitab mak bapak Nabi masuk syurga, nak membetulkan fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh sebahagian ulama-ulama yang sebelah-sebelah kaum muda ni mengatakan mak bapak Nabi masuk neraka.